Sidang Kemuncak Perdagangan Wanita Global menjadi platform mengintegrasi usahawan wanita dalam pelbagai aspek dengan berkongsi aspirasi dan isu bagi meluaskan perniagaan ke peringkat antarabangsa. Kuala Lumpur buat julung kalinya menjadi tuan rumah persidangan yang turut disertai 12 negara termasuk Australia, China, Singapura, Rusia dan India. Dengan tema Wanita Menambah Ekonomi Global, Sidang Kemuncak dirasmikan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Rohani Abdul Karim. Dalam ucapan perasmian, beliau sekali lagi mengulangi sasaran kementerian untuk meningkatkan sehingga 10% jumlah usahawan wanita industri kecil dan sederhana ke peringkat global menjelang 2020. In Malaysia, women-owned enterprises account for 90.7% of the SMEs. The highest number of these establishments are in the service sector. Many successful regional women entrepreneurs coming out of Malaysia. Their voices, right from. Sidang Kemuncak itu turut mengetengahkan tokoh pemikiran antarabangsa, usahawan berjaya dan tokoh korporat untuk berkongsi idea dan pengalaman dengan peserta.